Di Kemaman, Terengganu pula, 31 individu ditahan kerana ingkar SOP sejak dua hari pelaksanaan PKPB di daerah itu. Ketua Polis Daerah Kemaman, Superintenden Hanyan Ramlan berkata kadar pematuhan semasa SOP kira-kira 80%. Tiga sekatan jalan raya SGR dilaksanakan di tiga pintu masuk ke Terengganu, iaitu melalui Pahang di kawasan RNR Prasing, susur masuk Plaza Tol Cheneh DLPT2 dan di Kampung Paya Berenjut Bandar Cukai. Tambah Superintenden Hanyan, selain SGR, pihaknya turut melakukan pemantauan di beberapa kawasan tumpuan orang ramai termasuk kedai makan dan restoran.